Okey okay, kita bersama Yun Siti Assalamualaikum Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Suara tu suara lembut Alhamdulillah Eh suaranya tak kuat <laughs> Suaranya lembut, lembut Tapi eh. oh. Tapi dengar ceritanya nanti Anda tahu <laughs> Lady Snack tu macam mana ha, Dia seorang yang tahu Lady Snack tu bahaya oh atau tidak Okey bersama Yun Siti Siti Silakan Alhamdulillah Copang ini untuk anda <laughs> Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. sadri wa amri 'uqdatam min lisani qawli amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua. Uh, Pendengar-pendengar setia di sisi Family luar sana Tidak kira apa jua Uh, lifestyle anda tidak kira apa jua trading style anda tidak kira apa jua uh, Komposisi trade method yang anda guna pakai sepanjang masa asalkan saja bermanfaat marilah marilah bersama-sama kita panjang-panjangkan Alhamdulillah Rabbil Alamin syukur kepada Allah SWT uh, malam ni saya ada berikan lagi ruangan peluang serta um, kekuatan dan kemudahan untuk bersama-sama dengan uh, semua anda ada di luar sana pendengar-pendengar setia 0FM Uh, juga kepada semua penggemar-penggemar um, siaran-siaran -penggemar, uh, langsung uh, segmen uh, on air melalui CC.FM khususnya pada malam ini kita akan memperlihatkan situasi market terkini dalam uh, melihat merujuk makroekonomi melalui uh, fundamental insyaAllah. Bicara fundamental pada malam ini akan melihatkan uh, apa yang sesuaian untuk kita tahu situasi-situasi market uh, untuk sepanjang minggu ini ataupun pasarannya. Um, kita rujuk dahulu um, Situasi data-data berkala uh, Alhamdulillah pancaran pada malam ini agak lembut Sopan santun uh, Nada suara saya tidak punya gemur yang hebat Pada saya um, A bit Smooth criminal <laughs> Terima kasih pada technician saya Jurutera saya Encik Abu hmm, um, Kemas uh, DJ yang bertugas pada malam ini uh, nakal kita Setelah lama tidak ke udara Malam ini sparring dengan saya Okey, sembang malam ataupun kenikmatan Lelin and The pada malam ini kita ada 15 Ogos 2018. Um Rabu uh, pertengahan di bulan Ogos sebelum kita insya-Allah akan menyambut um Hari Raya Korban Aidiladha uh, pada minggu hadapan insya-Allah pada Rabu yang hadapan uh, dan kita tahu uh, bahawa uh, kemungkinan kita akan bercuti ataupun beraya. Uh? Okey, um, 12 hari bulan 8 bermula pada hari Ahad sepanjang jadual pada malam ini. Ini kita lihat kan. Um, 14, 15, 16, 17 dan 18. Okey. Uh, Isnin uh, tiada sebarang bentuk high impact yang sedang ke udara ataupun sedang berlaku dan tidak ada apa-apa uh, perubahan dalam pasaran. Dan kita ada semalam iaitu hari Selasa 14.8 uh, 4.30 petang di mana average earning index 3 bulan Uh, yearly untuk pound sterling di mana fokus yang diperlukan adalah <laughs> ok bacaan 2.5% yang mencatatkan sepatutnya um, berlaku ataupun uh, pertumbuhan tangga gaji bagi pound sterling namun dilihat menyusut ya bagi suku tahun yang ketiga ini sebanyak 0.1% kepada 2.4%. So red zone yang sebegini memberi uh, tanda aras bahawa uh, pound sterling will be uh, sell on rally ya. Yeah? Uh, marathon rally sell dia yeah, okey. Seterusnya kita ada 158 iaitu hari ini insyaallah alhamdulillah 9:30 pagi kita ada wage price index bagi quarterly/quarterly uh, quarterly. bagi kategori Australian dollars ini juga adalah data gaji bagi Australian dollar um, memerlukan fokus um, melepasi paras 0.6% namun bacaan yang dicatatkan adalah um, tepat ataupun stagnan ya yeah. stagnan iaitu bacaan yang tidak punya perubahan dan dalam situasi sebegini Aussie dollar sepatutnya um, Memerlukan bacaan peningkatan eh? Uh, 0.7, 0.8 uh, Dan jika dia meningkat Ini bermakna uh, Bias ataupun pembeli-pembeli Terhadap Australian dollars Tentunya akan tersenyum lebar eh? Kerana gaji yang tinggi Menarik perhatian eh? Untuk investor terus Memberi pelaburan yang baik Sebab import dan export Melalui sektor-sektor perindustrian, sektor pembuatan KDNK juga akan bertambah. Namun bacaannya hanya stagnan iaitu sekata sahaja. Maka ini akan memberi tekanan kepada OC untuk move upwards dengan lebih uh, baik. So dia akan tertekan untuk selling pressure. Right? Okay. Okey, seterusnya um, kita ada Consumer Price Index bagi Pound Sterling pada jam 4.30 petang hari ini uh, bagi bacaan tahunan ataupun bulanannya. Uh, yang dicatatkan um, memerlukan fokus 2.5% pertumbuhan consumer price index iaitu data inflasi namun masih lagi mencatat bacaan yang stagnan sama seperti mana Australian Dollars ini juga memberi tekanan kepada pound sterling untuk dalam keadaan yang sustain ini akan rasa tertekan untuk semakin dijual sebab consumer price index memerlukan lagi lagi dan lagi bacaan yang meningkat stagnan uh, amatlah tidak uh, menarik perhatian the bidders untuk membeli pound sterling sebaiknya hanya lebih uh, memerhati dan berkira-kira untuk langkah seterusnya okey dan seterusnya pada jam 8:30 malam tadi satu pun sebentar tadi 2 jam yang berlalu ada call retail sales bagi monthly monthly untuk american dollars Bacaan di sini memerlukan um, unjuran 0.3% namun berjaya dicatatkan bacaan yang cukup baik meningkat sebanyak dua kali ganda kepada 0.6% dan zon hijau telah pun menyinar kembali bagi American Dollars. Hmm, meningkat dolar kali ini kan. Eh? So apa yang tertekan di sini? Yang tertekan seperti kaunter emas akan dijual Euro akan dijual, USD akan dijual, GBP akan dijual, CAD akan dijual, CHF akan dijual, uh, apa lagi? NZD akan dijual, ha, uh, Yen juga akan dijual. Okey, itu kelebihan retail sales dan yang paling baik adalah ini, retail sales. Mencatatkan bacaan 3 ataupun 4 kali ganda lebih tinggi daripada unjuran 0.1% bacaan bagi yang cukup tinggi sebegini tentunya akan memberi senyum lebar kepada dolar untuk lebih menyinar mendaki uptrend uh, sekali lagi yang akan terjual dan terkesan adalah kaunter emas besi kuning kita kaunter silver juga akan terjual kaunter euro akan dijual kaunter Australia dollar akan dijual kaunter New Zealand dollars akan dijual kaunter pound sterling akan dijual kaunter Canadian dollars akan dijual kaunter uh, apa lagi yang saya terlupa nak cakap Ada Yen juga akan dijual Ah Banyak kaunter nak kena jual Dan dijual sepanjang malam ini Siapa tahu Haa ah, Dan Kita pun dah tahu Semakin kuat dolar Ini bermakna The counterparts eh, Yang correlate terhadap dolar Akan Dijual Sebab dolar Semakin convert Untuk Uptrend Secara Medium term Untuk sepanjang intraday Pada hari Hmm Hmm. Okey. Seterusnya pada jam 10.30 malam aa, yang baru saja berlangsung lebih kurang 8 minit yang lalu crude oil inventories tentang situasi minyak. Aa, okay okey. Fokus memerlukan penyusutan sebanyak 2,600,000 juta ribu tong per barrel mencatat bacaan meningkat pengeluaran sebanyak 6,800,000 juta ribu tong per barrel. So ini menandakan bahawa kedudukan minyak sekarang ini sedang dalam Uh, melepasi stok-stok sedia ada hmm. so apa risikonya apa kelebihannya, apa kekurangannya siapa trade crude oil tentunya dah banyak kali kita bincangkan tentang crude oil inventories baik, esok kita ada 16 Ogos okay, 9.30 malam, oh maafkan saya 9.30 pagi employment change uh, berserta dengan unemployment rates so data kedua data ini amat amat menarik perhatian the Aussie Dollars setelah data gaji uh, pada awal pagi tadi mencatat bacaan yang stagnan dijangkakan untuk employment change uh, mencatat bacaan 15,000K bagi perubahan-perubahan majikan atau pembelian baru yang dijangka akan terbit pada bulan ini begitu juga dengan unemployment rates iaitu satu indeks economic indikator tentang Uh, unemployed yang belum bekerja yang belum bermajikan uh, yang belum diterima untuk berkhidmat eh, permohonan permohonan baru okey dilihat memerlukan fokus 5.4% apa yang kita perlukan di unemployment rates ini adalah penyusutan. Ha, uh, kena faham eh. Ini bukan nak meningkat. Kita nak dia menyusut. 5.3, 5.2, 5.1 dan semakin ke bawah. Semakin ia menyusut, ini memberi petanda yang cukup baik tentang sistem uh, pekerjaan uh, di Australian Dollar. Ramai yang diterima bekerja, banyak peluang pekerjaan baru dicatatkan, pengangguran mungkin berkurangan. Ah. So ini ekonomi yang sihat. Namun jika ia stagnan seperti mana previous ataupun sebelumnya 5.4 dan 5.4 bagi bacaan yang sama, ini memberi satu uh, tekanan kepada Aussie untuk rally up pressurenya adalah semakin dijual seperti mana which price index bagi dagangan-dagangan peruncitan di United Kingdom agak blur dia kata blur macam mana agak lembab sedikit agak lembab sangat pun boleh kot negatif tu ni dia lembab kurang rancak uh, dijangkakan pada bulan um, Julai yang lepas ya, Untuk data pada bulan ini ya, Retail sales ini Mencatat peningkatan 0.2% Jadi apa yang kita harapkan Melalui retail sales pada 4.30 uh, petang esok insyaAllah Pada 16 Ogos untuk pound sterling Adalah suatu actual result yang meningkat It needs to increase Exit the forecast limit from 0.2% To become 0.3% yeah? Uh, if the result of reducing from the forecast it means fund selling will be my goodness it's going to be sell off jual, jual dan jual Retail sales mempunyai kesan risiko yang tinggi terhadap volatile impact sesuatu currency jika ia semakin menyusut ini bermakna kadar peruncitan sektor jual beli kepenggunaan jualan dan belian runcit kepada end user seperti kita ianya lemau ada lemau lemah ataupun kurang rancak bila kurang rancak, business is no good babe. when it's no good, it means the guarantee also getting weaker and weaker so, um, menyusut daripada 0.2 kepada 0.1 atau kosong point kosong atau negatif 0.1 atau lebih lagi rendah daripada itu ini bermakna sell off akan berlaku terhadap pound sterling untuk permulaan kaunter London pada 4:30 petang esok 16 Ogos right so jika dia meningkat bermakna pound sterling yang dalam kejatuhan sekarang ini akan support untuk dibeli pada jarak yang sementara dan seketika yang bersesuaian pada waktu tersebut uh, so Uh, mengambil peluang di atas result yang memberi kesan yang cukup tinggi antaranya adalah sektor Retail Sales Ish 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 Money Never Sleep Alright dan seterusnya kita ada jam 7.30 uh, pagi the next day pada hari Kamis maafkan saya hari Jumaat iaitu 17 Ogos. Uh, Royal Bank of Australia bagi uh, governor Glenn Love speak ah uh, ni adalah Governor ataupun ah uh, governor dah governor? governor bank pusat bagi Australia yang akan memberikan testimoni beliau um, penerangan beliau terhadap situasi terkini polisi kewangan Royal Bank of Australia. Um, pada saat ini melalui my fundamental view apa yang dah saya lihat sepanjang perjalanan Australian Dollar sehingga um, ke saat ini um, saya masih belum nampak ada ada sebarang tanda-tanda perubahan dasar yang cukup uh, ketara. Um, apa bentuk program besar yang akan uh, diguna pakai? Setakat ini tiada mereka akan lebih kekal kepada maintain the flow uh, masih lagi me mengekalkan yang ini ni ha yang bawah ni interest rate yang dikatakan a bit lower 1.50% masih belum lagi ingin menaikkan rate yang saya lihat at least sampai hujung tahun Aussie um, belum berkira-kira untuk menaikkan rate mereka dan apa yang saya lihat juga uh, situasi sebegini dia sebenarnya lebih me melihat kepada kesan commodities terhadap pengaruh Australian Dollars sebab commodities akan terkesan ataupun a very sensitive impact terhadap pergerakan uh, kenaikan American dollar ataupun USD. Hmm. So di sini apa komoditi yang memberi kesan kepada OC dollar yang saya nampakkan di sini adalah uh, the iron ore industries. Industri besi mentah Iron Man Paranoid, Sampai lain lagi paranoid, Black Sabbath, ha, Ozzy Osbourne, ha, soundtrack bagi Iron Man. <laughs> okey, Aussie Dollar, okey. Dan sektor industri besi ini pula sekarang sedang dalam critical. Kenapa? Tarif tax yang dikenakan oleh Trump. Okey, terhadap Oh, the giant panda. Apa giant panda kita? Uh, koala bear, koala bear Australia. Mole kecil cuma melakat atas pokok. Yaitu Republic of China yeah? Di mana tarif tax semakin diketatkan Dan ditambah daripada 10% Kepada uh, tambahan 25% Bagi hampir menjadikan 35% dagangan Steel dan juga iron ore Ini memberi rangsang, uh, tekanan kepada OC uh, Apabila rakan dagangan mereka uh, China yang paling besar di dunia Di mana Australian dollar kan yeah? mana yang kita tahu adalah pengguna terbesar ataupun mekanisme uh, negara di dunia yang paling besar memberikan perkhidmatan kepenggunaan besi mentah iron ore dan steel kepada negara China. Hmm. 85% bukan 8%. So hanya 15% atau 20% sahaja. Dagangan iron ore industri steel metal ini semua diguna pakai selain daripada negara uh, China. Yang lain semua China pulun habis. That's why bila Trump mengenakan tarif teks, tarif tarif tax khas kepada negara China bagi uh, menekan China dengan cara sebegitu, ia juga menekan Australian dollar terhadap pengukuhan uh, currency mereka sebab uh, ia tergolong dalam kumpulan commodities sektor industri besi. Nampak relevan dan relatednya? Hmm nampak macam cincai-cincai je kan tak cakap dalam carta tak ada nampak satu naik uptrend satu naik turun downtrend tak ada kan cakap je kan tapi this is how the fundamental looks dan uh, kita adaptasi dan kita letakkan sebagai uh, the understanding how it works what is behind the scene uh, what is normally driven the Australian dollars dari segi sektor apa dari segi ekonomi apa dari segi bidang apa uh, apa urus niaga dagangannya sebab mana mungkin kamu tengok carta harga naik suka-suka Tampak ada sebab tak mungkin kan uh, so kena ambil tahulah <laughs> so trade what you see tu betul nak lihat carta silakan tak ada masalah pilih je harga eh terserah dan seterusnya pada jam 8:30 malam pada 17 ataupun hari Jumaat nanti kita ada consumer price index bagi bulan ke bulan ataupun m/m melalui Canadian dollars Nah, ini satu perkara yang baik datang ke Canadian dollars. Uh, sebab apa Canadian dollars sedang dekat dalam keadaan yang uh, baru saja menaikkan interest rate, kadar um, employment rates mereka yang menyusut yang baik, kadar gaji yang baik uh, antara negara yang paling tinggi membayar gaji dalam negara mempunyai struktur kewangan yang okey yang best yang uh, tak kata terbaik tapi best sesedap berasa ha, uh, namun tertekan kerana apa? The trade wars between the American dollars with the Chinese renminbi. Tapi apa kesan pada Kanada? Dia memberi kesan kepada sektor minyak. Nah, apa jadi dengan Turki? Ada kesan sebabnya pasal minyak. Ada terjadi dengan Iran, menekan harga minyak. Apa kesannya pada Kanada? Minyak jatuh, Kanada koyak. Minyak naik, Kanada senyum lebar. Orang minyak lah katakan hehe pangkah pangkah x kita memerlukan bacaan fokus 0.1%. Apa yang kita harapkan ini adalah data consumer price index iaitu mewakili data inflasi eh. Ya. Ha, antara data yang cukup kuat kesannya aa, dalam kumpulan-kumpulan seperti retail sales, CPI, GDP. Okey. Ah NFP, unemployment rates. Aa, itu semua antara data yang kuat. Aa, sangat kuat. Antara yang kuat dan sangat kuat Tapi yang paling kuat ialah NFP Secondly is FOMC The others is CPI GDP Retail Sales Kan okay. Kemudian ni ada apa ISM Daripada ISM ada apa uh, Banyak lagi kita ada um, Average hourly earnings ha, dia Ada, ada beberapa banyak perkara yang perlu kita tengok uh, Antara induk-induk data penting Yang memberi perjalanan yang volatile dan besar yang membentuk um, banyak candlestick candlestick yang besar-besaran dan panjang panjang itu kalau ditakrifkan untuk kemudahan bicara di dalam carta masih memerlukan bacaan yang meningkat CPI ni kita dia meningkat kepada 0.2%. Ini bermakna Canadian dollars tidak boleh dijual untuk malam ah, Sabtu iaitu Jumaat malam satu It cannot be sell you need to buy the Canadian dollar So mostly currency yang paling akan terkesan adalah USD. UCAD perlu dijual. Hmm, bukan dibeli. Ini jika CPI ni, CPI untuk CAD ni 0.2% meningkat. Pada fokus UCAD perlu dijual. Bilih, hmm, dan kadang, -kadang kenapa UCAD tak boleh nak jatuh terus padahal sebelum ini ha tengok data UCAD sebelum ni betapa hebat data UCAD. Hmm, eh bukan data yang ini. Data yang tingkap. Ha, yang ini nampak. 10 hari bulan 8 minggu lepas. Perhatikan Canadian dollar unemployment change unemployment rate CPI on cost on cost kedua data yang cukup baik data uh, pengangguran mereka berkurangan mana pekerja mereka baik Dia cukup bagus hmm okey Ha, jadi Apa yang berlaku pada CID sekarang ini adalah kerana tekanan daripada situasi environment um, Lira Turki Yang terkesan dagangan minyak sekatan terhadap Iran oleh Amerika Dan selain tak langsung tarif tax juga akan sedikit sebanyak memberi kesan Kerana apa um, Organisation Canada's Oil Organisation Canada's Production ada satu nama dia adalah Kanada ni adalah negara terbesar di dunia yang membekalkan minyak mentah kepada Amerika. Ha, tu dia, dia ada perjanjian dia. saya lupa nama nama organisasi tu tapi dia organisasi kebangsaan khas di Kanada. Canada Oil Production Organisation Macam tu lah Lebih kurang macam tu lah nama dia Saya kena buka balik kitab saya Uh, merupakan satu badan ataupun satu organisasi ataupun satu company lah senang kata yang membekalkan perdagangan minyak yang terbesar ke Amerika that's why crude oil inventories uh, apa saja perkara yang melibatkan minyak memberi kesan kepada Amerika dan juga Canada hmm. okay, kembali semula kepada apa yang kita lihat esok 17 10 hari bulan bagi CPI untuk bulan Uh, Jun mencatat bacaan yang stagnan namun dia support oleh unemployment rates yang menyusut yang cukup baik so kita kembali semula kepada kita ke belakang sikit untuk NFP tengok dalam NFP sebelum tu pada 3 hari bulan 8 yang lalu iaitu pada bulan awal bulan lalu uh, awal bulan ni maafkan saya bagi uh, result untuk USD pula mencatat bacaannya stagnan Hmm. nampak stagnant, unemployment rate stagnant bermakna situasi uh, yang belum bekerja sektor-sektor yang mohon pekerjaan tapi belum diambil pekerja di Amerika di kala ini dalam keadaan yang uh, tidak berapa merangsang yeah? dan ditambah pula untuk non-farm employment change bagi NFP pada bulan lepas menyusut iaitu pekerjaan baru yang dicatatkan gagal melepasi fokus banyak 191 ribu hanya RM197,000 saja. So dollar is going to be sell Confirm dah sell kan? Faham kan semua? Okay Dan Kembali kepada Canadian dollar nya pula CPI nya Stagnant Unemployment rate nya Menyusut Ah, uh, This is the very good sign Positive untuk support the Canada Cuma dia jatuh kerana apa? Kerana insiden yang dah saya jelaskan tadi Okay Dan seterusnya pada esok eh uh, uh, lusa insya-Allah 17 ah uh, yang yang sedang kita cuba untuk a uh, melihat iaitu CPI bagi bulan um, Jun, bulan Julai, uh, ni bulan 8 ah uh, ni. Okey, unjurannya 0.1 kita perlukan dia 0.2. Masa ni barulah Canada dollar boleh membuktikan uh, mereka adalah ekonomi yang sedang uh, positif membina uh, uptrend secara rally hmm. At least Kita tahu punca Kita tahu sebab Dan kita tahu Macam mana ia berfungsi Untuk jangka-jangka masa Mungkin sedikit Mungkin sederhana Mungkin panjang Untuk lihat keseluruhan panjangnya Kena tengok the whole picture In monthly lah Dalam MT4 Tapi Kesan data-data ini Memberi rangsangan Intraday Pada waktu 24 jam tersebut Ini memberi peluang kepada kita untuk mengambil keputusan membeli atau menjual suatu currency ataupun counter itu berdasarkan result-result uh, yang dipublish uh, seperti mana di dalam Forex Factory ini. Dah nampak kan? Dah. Okey. Apa yang menarik di sini? Dan apa yang akan kita hadapi dan apa dan bagaimana? Okey. <coughs> untuk kita tahu bahawa untuk sepanjang hari Kamis ni Okay. Uh, kita akan menumpukan perhatian kepada Aussie Dollar, uh, Pound Sterling dan juga Kanada. Hanya tiga currency saja yang akan kita fokus selepas crude oil inventory selesai hari ini maupun malam ini untuk melihat kesan terhadap pilihan membeli ataupun menjual. Ada yang bertanya kepada saya, Tuan, dia tak cakap euro pun kat sini. Tak ada ke data euro kat sini? Wah, tu adalah yang baik. Memang minggu ni tak ada data euro Euro tak ada untuk minggu ni Tak ada high impact untuk euro Apa yang membuat rangsangan terhadap euro Adalah kesan American dollars Yang cukup sensitif terhadap Lawannya, the counterparts Iaitu the euro ah, Istilah yang panggil eurozone satu kesatuan, -kesatuan, kesatuan Eropah kan Okay Right um, Cuba kita tengok sekejap uh, Situasi Situasi-situasi Uh, counter counter kita sepanjang minggu ini dalam bentuk currency dalam commitment of traders Australian dollar kita tengok report dia sekejap secara overall aha ah, hmm ha. hmm Australian dollar menuju Chicago Mercantile Exchange bagi kontrak setiap 100,000 counter yang bertugas pada 7 hari bulan 8 untuk futures only okay kita ambil secara overall oh kat sini pun dah ada price and net position Ah, ni untuk setahun, ni untuk sebulan, ni untuk sepuluh hari. Ah, ni boleh baca kat sini. Berapa kadar-kadar jumlah yang didagangkan untuk sepanjang 10 hari bermula 29.97 hingga 9.98 Sekarang ni lah 15.98 bermakna uh, lebih kurang 6 hari yang lepas Ataupun 7 hari yang lepas Maksudnya seminggu lepas lah Minggu ni belum publish hari Khamis nanti baru publish Besok baru publish yang baru Okay Ha Ha, ni ada lagi? Banyak. Oh, ha, ni lagi banyak. Jadi tuan-tuan boleh baca kat sini. Ni yang namakan asset manager, leverage manager, leverage money funds. Ha, ni ada, ada, dealer, dia ada non-reportable dan juga ada reportable. Saya um, banyak dalam segi, ha, uh, inilah empat-empat kumpulan sasaran di dalam COT yang um, tugasnya menjadikan market ini bergerak. Kalau tak ada empat golongan ni, Dealer, asset managers, leverage money, okay, ataupun leverage money ni maksudnya uh, institusi yang memberi pinjaman keuangan, kan? ataupun pihak yang memberi bantuan keuangan untuk diguna pakai uh, dalam transaksi. Uh, ni lebih kepada entiti-entiti um, tertentu seperti mana yang terangkan di uh, Kota Baru, di Johor Baru dan baru-baru ni di Kuala Terengganu. Bagaimana ia berfungsi, okay? Dan kita nampak kat sini. Kumpulan inilah yang menggerakkan Bukan duit kita yang 100 dolar kita trade Dekat broker tu broker ini Tekan 1.00 Tekan 1.01 Pop market tu bergerak Bukan Mereka ni yang menggerakkan Kita ikut je apa yang mereka gerakkan Macam mana kita nak ikut? Kita ikut analisa kan? Kefahaman analisa masing-masing Untuk entry posisi untuk buy ataupun sell Ha Okay Um, sedikit macam mana kita nak membaca untuk memudahkan ha ni dia ada bentuk persen ini adalah bentuk position long position long ni bermaksud adalah asset asset manager dealer asset manager kumpulan dealer kumpulan dealer-dealer macam uh, well you know broker broker kan Contohnya lah, alright slow slow sikit asset manager ni macam company-company uh, besar yang menguruskan aset-aset dan harta macam JP Morgan uh, macam Citibank uh, contoh-contoh macam tu lah Ha, macam MSBC, yang senang nak tahu kan, Goldman Sachs Mereka ini, uh, leverage money ni adalah suatu pihak ataupun suatu entiti Yang memberi kadar pinjaman kepada mana-mana big-big -mana, uh, tycoon ha, Macam George Soros, macam Bill Gates, macam Mark Zuckerberg ha, I need 1 billion dollars, can you lend me some money? Oh sure sir, can Or what you want to do? I would like to buy the dollars at this price by this time, by this date and this such amount. So mereka mengenakan apa? Mengenakan charges. So leverage pinjaman terhadap yang mereka gunakan inilah dipanggil sebagai leverage money fund. Kumpulan-kumpulan sebegini. Right? Ha ni dealer yang hitam ni ah. Oh ni yang dealer ni. Ha ni ada baca ni kan. oh, dealer. oh, ada berapa banyak dan sampai sekali pop yang membeli Aussie dollar sehingga bulan Julai. Ha, uh, ni ada bulan. Julai berapa ya bulan? Julai dah tentunya sampai bulan yang lepas. Ha, uh, 7 hari bulan 8. Okey, ini yang terkini. Ha, uh, ini dalam bentuk diletakkan dalam graf position long iaitu membeli membeli Australian dollar. Okey. Um, Kemudian kita ke atas sedikit untuk lebih mudah. Ah, ni lagi senang nak baca. Long versus short. Ah, ni lah kumpulan dia. Dealer, asset manager, leverage funds, ada reportable, non-reportable position. Okay, yang kita letakkan ni. Yang paling mudah kita nak lihat adalah uh, kumpulan kelima-lima ni cukup senang. <laughs> hijau ni untuk membeli, merah ni untuk menjual. Ah, hijau ni long, merah ni short. Bukan short, short. <laughs> <laughs> Pendek Katik ha, Macam tu lah Nampak Okay Overall untuk sehingga 7 hari bulan Bagi commitment of traders yang dikeluarkan oleh Bursa saham Chicago Mercantile Exchange Kalau kita di Kuala Lumpur Kita ada Bursa saham Kuala Lumpur Ataupun KLSE Ataupun Kuala Lumpur Stock Exchange Rakan sebelahnya apa SGE Apa itu Singapore uh, Singapore Stock Exchange huh. Hmm. Singapore Stock Exchange adalah salah satu daripada satu bursa di dunia yang paling kaya dan paling sesak dan yang paling aktif. Uh, jangan kata New York, New York is New York, but Singapore jangan tak percaya ada number 2 or number 3 yang terbesar di dunia. Aktif dan banyak transaksi berbilion and trillion dollars didagangkan Singapore Stock Exchange. Ha, uh, New York Stock Exchange ada masanya dia, ada, dia ada rating dia antara 3 hingga 5 bursa saham di dunia yang paling kaya, yang paling besar, yang paling hebat transaksi dan yang paling tinggi volumenya. Dan kita berbangga Asia Tenggara adalah antara negara yang terkaya di dunia sebenarnya. Termasuk kita Malaysia. Hmm. Itu pasal ramai datang sini buka broker. Hmm. Agaknya lah. Oops. Abu dengar ke? Sengi-sengi abu ya, <laughs> Okay tuan-tuan iklan-iklan Kita nak bagi semangat sikit sikit Kembali kepada long and versus short yeah? Dealers Kita nampak long Bu, Banyak dealer membeli Sangat banyak Ni dealer ni apa? Mereka-mereka seperti kumpulan brokers tu lah Contohnya ABCD broker A broker B Membeli dollar Sampai ke asset managers ha, Kumpulan professional Oh no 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 Dollar Aussie is no good We need to short We need to sell Mereka menjual Okay. Sampai kepada leverage money Yang bagi pinjaman tadi uh, I think I want to sell The AUD So dia sell Berapa banyak 71.73% Menjual AUD Yang ini 86.17% Menjual AUD Yang ini Hanya 4.34% je uh, Broker Yang menjual Koyak macam ni, ni Nak kena depo lebih ni <laughs> Oh yang nak ada reportable Dan nah, ini non-reportable ni adalah kumpulan-kumpulan lain lah ha, Okay Apun menjual sebanyak 56% Ha, dan yang ini menjual 69% Yang membeli lebih kecil Di sini secara tidak langsung InsyaAllah kita dapat melihat satu kefahaman mudah uh, OC dollar untuk sepanjang minggu lepas Didominasi oleh seller Kan? Nampak sini, wah oh, ni orang beli ni banyak beli Memang Macam cuba kau kira kau campurkan ni berapa persen? Kau campurkan ni semua berapa persen? Nak persen kat bawah ha, Ni pun ada persen ha, Ni price and net position Nilai harga berapa? 0.742 Tut <laughs> Sampai kepada 0.38 Tut ha. Ni Untuk 31 Julai Pada paras berapa? 0.744 Tut Sehingga 0.742 Tut Tut dan tut Okay Jika saya nak detailkan satu persatu Ibaratnya macam saya dalam diwan kuliah Kita ambil pen dan nota berapa hitam tulis okey anak-anak murid sekian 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 baik ada soalan tak ada cikgu bagus maknanya kamu faham tulis tulis tulis, tulis, tapi ini adalah segmen bicara fundamental iaitu saya memperkongsikan dan juga saya menjelaskan analisis melalui makroekonomi sudut di mana supply and demand terhadap Australian dollars secara tak langsung tapi ramai tak yang boleh tangkap dalam ni yang saya bicarakan adalah supply dan demand tak tak ada kan ada. Ah bagus kalau ada bagus cantik. Ada kefahaman di situ. Hmm. tapi macam mana nak buat sampai dengan iman belakangnya apa? Belakangnya adalah makroekonomi. Bidang apa yang kita bicarakan? Bidangnya adalah bicara fundamental. Nampak lihat. The end of the story, the result is what's behind the scene, apakah di belakang tabir itu iaitu makroekonomi yang menjelaskan chart kita bergerak yang menjadikan carta tuan-tuan penuh dengan coloring rainbows in the dark when the lights on nah, macam itulah bak kata Ron James Dio okay. <laughs> jadi bila dah ada coloring baru kita nampak kan nah, maka di sinilah dia inilah kumpulan-kumpulannya ini di Australian Dollar Chicago Mercantile Exchange iaitu bursa saham uh, bagi Chicago nah, senang cakap macam itulah kita BSKL eh? ataupun KLSE alright kembali ke belakang sedikit Okay Itu dari sudut Australian Dollar Kenapa okay, saya buka uh, record untuk Australian Dollar Banyak ni Sini ada British Pound Sterling Canadian Dollar Abu boleh nampak Abu? Okay kena ada, ada, Euro FX FX ni Euro Forex lah Japanese Yen Moshi Moshi Tutut Hide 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 Swiss Franc ni CHF Dollar Index ah, Ni kita nak tengok kekuatan dollar Hebat tak dollar ya Untuk sepanjang minggu lepas Besok nak report dollar baru nak keluar ni adakah dia boleh mampu untuk menguasai pasaran. Kita tengok. Buka sikit. COT ataupun COT report. US dollar index. Baik, tuan-tuan. Puan-puan, ibu-ibu, bapa-bapa siapa yang <laughs> <laughs> nak kena menyanyi pula gunya. Dalam kita mena, kita kena tahu juga ya satu dua perkara penting untuk kita melihat currency yang kita gemar itu sebenarnya mm, macam mana cara untuk kita nampak this is the best currency yang I need to focus when I focus about this currency I will know the strength and I'm, I'm focusing about this currency I know the weaknesses so um, it easy for me ataupun it easy for us to make the decision whether I'm a buyer or whether I'm a seller is it the right choice or decision itu yang paling penting Okay, once we talk about American dollar ataupun USD ini, uh, Kena faham ya. Eh? Kekuatan American dollar dipacu ataupun diletakkan sebagai panduan keseragaman seluruh uh, penganalisa ekonomi di dunia diletakkan di bawah pattern US dollar index. Faham kan? US dollar index US dollar index ataupun USDX setengahnya meletakkan satu uh, nickname ataupun satu short ada yang panggil US index ada yang panggil USDX tu bergantung kepada platform broker masing-masing uh, Okay yang pasti dia adalah US dollar index alright Hmm, okay kita tengok apakah di sebalik dollar index yang kita akan cuba nampak pada minggu hadapan Hmm. Wow wow wow. Wow wee. Lawa sikit. Wow wee. Oi, oh, kat sini dia pakai candlestick. Hmm, untuk setahun. Paling jauh sangat. Kita letak 10 hari. Ah. Hmm. Menarik. Price and net position. Hmm, okey. Hmm. Okey. Hmm. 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 price and net position tengok yang mendominasi dolar index takat ini yang paling tinggi berdagang adalah asset manager nampak melepasi uh, mungkin di antara 10,000 ke 15,000 uh, nilaian uh, counter ataupun nilaian volume yang digunakan dalam perdagangan dolar index Satu. kedua kumpulan apa yang mana ni magenta ni macam warna pinky pinky biji kundang abuih ah, ada bahasa biji kundang ke <laughs> iaitu kumpulan other reportables okey ketiga yang merah ni non reportable yang ni hijau leverage money di antara negatif dan juga kosong iaitu kumpulan yang dilihat mungkin menjual nak tahu ke bawah lagi sikit oh senang nampak jelas Kat sini ada position long bagi mereka yang membeli dollar index dalam bentuk graf. ah ha, semua nampak kan kat sini kan? Semua ada. ah ha. Banyak lagi orang. Ha. Ke depan lagi pun boleh ni tapi tak cukup panjang lah ni. Ih. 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 ah ha. Ogos. Ambil kau sebelum bulan Ogos. Bulan ni lah bulan Ogos kan? Ha. ah ha. nampak. Ada report dealer ada banyak. Loan repertable berapa banyak Asset manager berapa banyak Leverage money berapa banyak uh, Kat sini semua ada So setakat ini yang mendominasi adalah leverage money Iaitu kumpulan yang memberi uh, pinjaman keuangan kepada mereka Yang berdagang dalam taikun-taikun Macam saya baca kita tadi Untuk membeli dollars So mereka ni dah nampak Dollar going to be strong Sebab apa contohan Mereka contoh-contohnya Etnik yang macam taikun-taikun ni Mok-mok soros-soros ni uh, Zekebek-zekebek ni mereka ada stock market kan? Eh? Mereka akan rujuk pada stock market So bila mereka nampak satu pelaburan atau perdagangan yang huge amount besar dan berbaloi jika mereka bermodalkan besar akan memberi kesan kepada saham-saham company mereka so mereka tak takut untuk berbelanja besar so jumpalah dengan asset leverage ataupun leverage money fund ni kumpulan ni untuk mereka berdagang ceritakan cerita macam cerita kartun kan tak kisahlah nak cerita-cerita apa nak ambil Pokemon ke Doraemon ke Doraemon mana ada musim bang Bukan bayi saya bang Saya lebih dulu sebelum Doraemon Eh ke Doraemon dulu pada saya Ke Zaman saya dulu Space Corp Gaban <laughs> Bukan Doraemon <laughs> Tak sama <laughs> Turun bawa sedikit Ah, ha, Okay ni kita dah nampak Okay untuk position short Mereka yang menjual Siapa yang mendominasi Nampak Ni bulan Julai, ke depan lagi bulan Ogos ha, ni 7 Haribulan Ogos, setakat semalam Berapa banyak yang menjual Dealer banyak sekali menjual Dolar Nampak dealer paling banyak menjual dolar Haa hmm. ha, kan betul Banyak gila dia jual 96.29 peratus, turun bawah sikit Ni kita nak baca macam mana kita nak faham Nampak kat sini lagi jelas, nampak tu semua keluar ni asset manager leverage money ada report non reportable dealer sebab apa banyak semua ada tarik ni untuk cantikkan hari bulan ah ha, ni 7 hari bulan ha, ni semua ada nampak ah ha, dalam bentuk persen lah ya eh? pelbagai bentuk rupa dalam bentuk graf boleh nampak kan oh ni cantik macam ombak laut ho huh. ini boleh buat lagu ni kan macam ombak laut ni <laughs> kertas sedikit ah ha, kita ambil yang cara paling senang untuk belajar long versus short apa long panjang panjang apa shot pendek pendek habis cerita ada orang tanya saya macam ni nak tahu siapa beli siapa jual Allahu akbar <laughs> Kau yang long ni lah membeli yang short ni menjual ni tak salah aku tanya dia dah belajar alright tengok dolar didominasi dijual oleh siapa dealer kenapa broker suka jual dolar kan dolar tengah naik Tengok ni Mamik kau asset manager Sama membeli Leverage money Hampir-hampir membeli 56.89% Berbanding 43 Maksudnya masih lagi menguasai membeli Although reportable juga membeli dollars Dan juga non-reportable membeli dollars So ini bermakna Daripada keseluruhan Jumlah yang ada ni Sebanyak uh, trader 131 counter Ataupun 131 jumlah trader besar Di US dollar index Bagi Uh, sepanjang uh, tujuh, seminggu yang lalu tujuh lapan ni so akan ada yang baru untuk keluar tunggu lagi dua puluh empat jam daripada sekarang insyaAllah open interest yang berminat dagangan lima puluh tiga ribu, sembilan ratus sembilan belas berubah total changes biasa di BSKL jika tuan-tuan lihat berita saham uh, TV1 pukul lima petang uh, saham bertukar tangan dia panggil bahasa, bahasa bukunya lah counter bertukar tangan ceh macam service bertukar tangan pula iya tak ada aku kena lawat dengan badminton tu ni Sabar je lah <laughs> Sebanyak um, lebih daripada 855 counter daripada jumlah keseluruhan Jadi tuan-tuan Tengok -tuan, ni lah kumpulannya Dealer Intermediary Asset Manager Institutional Leverage Fund Sun Ado Reportable Dan melihat perkara-perkara sebegini InsyaAllah dia sikit sebanyak akan membantu kita Untuk menguahmi dan menguasai uh, Pilihan counter-counter kita Uh, oh saya trade GU Apa tu? GBP USD ah, Tak ada masalah Ke belakang sikit GBP USD Eh nak tengok GBP USD Ah ni cari Pound sterling Bukalah pound sterling Cik OT nya Kak ah, Kan dah ada Ah, ni jumlah kontrak di pound sterling ah, Chicago Merchantile Exchange Sebanyak-banyak ni Oh banyak ni Uh, nampak. Hmm, masih lagi dealer membeli um, GU, GBP. Dah tahu GBP koyak dia beli juga. Ah sabar ajalah. <laughs> Set manager juga menjual, leverage money menjual, ada yang menjual dan non leverage menjual. Uh, jadi Empat lawan satu Sabar je lah <laughs> Okay Alhamdulillah insyaAllah Kita semakin faham kan sejak tidaknya perkara ini akan membantu uh, Ni tarikh bulan-bulannya kita kedepankan lagi Tarikh ke depan uh, Ogos 6 hari bulan uh, Lajak sehari kurang sari tu biasalah Tak payah nak kira-kira sangat eh? Sebab figure pun besar uh, Pun nampak Oh berapa banyak Oh sini ada nampak Hmm, Kepada sini berapa Ah uh, tu Keluar figure dia nampak Bacaan semua keluar nampak Result semua keluar Yang kat bawah ha, uh, pun semua ada yeah? Jadi Asset manager pun banyak uh, Apa tu Dealer berapa banyak Semua ada kat sini insyaAllah Jadi bolehlah kita Sama-sama belajar Dan sama-sama faham Macam mana nak gerudi tanah Buat yang lahat Macam tanah kubur Yang aku tengok ni Berlapis-lapis <laughs> Kena gerudi minyak <laughs> Mati tu pasti ya. <laughs> nah, position short uh, Okay Siapa yang mendominasi position short Semua ada kat sini Nampak Banyak ada kat sini Alright Okay Uh, ini bagi situasi persen lah Dan akhirnya yang paling mudah untuk Siapa-siapa pun boleh baca uh, Dan mudah nak faham yang inilah uh, Ini dipanggil sebagai bacat tu lah bu? Ini bacat kan? Dia macam kotak-kotak ni kan? Uh, ya kan? Bantai lah bu Kau ni dah giling-giling lah ni Susah Arkitek ni pun kadang-kadang bengong juga Tak boleh nak baca Bacat tu macam mana <laughs> Macam aku juga Kadang-kadang bengong <laughs> Baik sangat tengok cat kan Bukan Maklum je lah Okay Alhamdulillah Dan Sekarang sudah hampir 11.20 Iaitu Saya hanya lagi mempunyai 10 minit untuk saya Akhiri segmen ini Kita Lihat sedikit Perkongsian Persediaan untuk Minggu hadapan InsyaAllah Apakah situasi Yang terkini Ah Gol Saya baru nak tengok gol Saya buka sikit gol Sebab saya tengah jual gol Oops Haa Belang-belang golnya Kejap merah, kejap hijau Kejap merah, kejap hijau Kejap merah, kejap hijau Hijau, hijau, hijau oh. Bercampur-campur nampak jika Cikgu merah, hijau Ini apa yang perlu kita buat Kita melihat keseluruhan induk uh, Berapakah jumlah yang dijual Dan berapakah jumlah yang dibeli Jadi kena tengoklah, kena campur uh, okay kat sini ada jumlah ni Trader ada 337 Uh, interest uh, open interest atau minat kontrak yang dikemukan dalam 459,000 kontrak yang bertukar tangan sebanyak uh, melepasi 6,819 pertukaran kaunter ini bermakna gold terlalu aktif terlalu aktif menarik perhatian ah, ok ini yang long ah, ni short ni long ni short ni long eh salah ni long ni short nak campur kan lah ah, so nanti akan nampak lah bezanya berapa persen kan nampak berapa persen jadi secara tak langsung kita tahu siapa yang menonomi, uh, mana yang mendominasi pair ataupun seller. Dia secara purata kefahaman yang membolehkan insyaallah dapat memandu uh, kita dalam memilih perhatian ataupun kaunter yang bersesuaian. Hmm saya nak tengok sikit uh, standard and poor 500 iaitu kaunter uh, stock ataupun kaunter saham bagi American dollar. Baik. Um untuk Standard and Poor 500 ataupun S&P 500 Consolidated ini Chicago Mercantile Exchange Amboi, macam tak ada BSKL Cakap orang putih saja hmm. Apa nak buat <laughs> Okay Aha. Nampaknya Ramai yang membeli stok Kan? Tengok Dealer Banyak dia beli stok Asset manager Banyak beli stok Beli saham Leverage fund pun Banyak beli saham semua open interest position yang membeli. Tak ada pula yang nak jual dekat sini. Jual ada order sikit tapi semua beli nampak. Beli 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 beli. So maknanya stock S&P 500, standard amp 500 ni adalah suatu mekanisme di mana di dalamnya um, mempunyai 500 jenis saham utama di Amerika yang paling besar dan yang paling kaya. Contoh dalam tu ada Apple Kan kaya kan Besar kan Apple kan hmm. Walaupun dia rompang Sumbeng Apple ni Dia makan ulat Apa orang beli Mahal Macbook Pro tu RM78,000 satu set Apa orang beli Apa lagi ada Ada Facebook ha, Contohnya ada Facebook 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 Tahu Facebook Mak Zuckerberg tu ha. Contoh apa lagi uh, Microsoft ada Bill Gates ada ha, yang ada di kita guna Windows Kita beli gadget dia semua menggunakan barang-barang Microsoft yang sahamnya memang mahal yang memerlukan uh, apa ni kenaikan harga saham ha nah, tengok jika S&P 500 kumpulan 500 stok di dalamnya ini bergerak aktif sebanyak servis pertukaran 15758 kaunter <laughs> Dengan jumlah trader 590 counter Trader, wah ni dah macam-macam dalam ni lah Haa ni kumpulan ni lah 1, 2, 3, 4, 5 Dalam ni asing ada abu, ada dijenakal, ada aa, Totoy ada Siapa lagi Segala-galanya ada lah ha, Seorang beli, seorang jual, seorang beli, seorang jual Okey Ini jumlah yang aa, bertukar tangan bertambah Okey Ini akan Memberi Sign Ataupun petanda bahawa ekonomi di Amerika semakin baik Sebab Standard Poor's 500 diletakkan sebagai Satu indikator Kekuatan ekonomi di Amerika Syarikat Tadi USDX tu Kekuatan currency, Kewangan Wang, mata wang dolar Ini adalah Kekuatan ekonomi di Amerika Syarikat paling senang saya bagi panduan di seluruh dunia worldwide around the world seantero orang kata Malaya ini up sikit pada Malaya seantero Marif dan Pluto saham adalah indikator paling penting untuk mengukur kekuatan perdagangan ekonomi dalam negara tersebut semakin dia meningkat indeks sahamnya SP 500 ini di US Amerika I USA ni ini bermakna kekuatan ekonomi Amerika adalah baik di mana saham-saham ini mendapat um, perhatian dibeli dibida dimiliki uh, melalui pelaburan masuk ke dalamnya nilai-nilai tertentu yang dibeli jadi mereka mendapat suntikan keuangan contoh macam Apple makan lalat ataupun makan ulat tadi Uh, orang beli saham dia banyak Harga sampai 1 trilion dollar So Apple akan ada modal So bila dia ada modal Dia boleh gunakan modal tu untuk development Nak buat pula lepas ni Anggur Dia nama Anggur Grape Contohlah lah Ipong Pong Bukan Ipong X Ipong Pong ha, Satu modal baru Harga sampai 10 ribu dollar Contoh Orang pula beli Kan bertambah Pembangunan tu Perkembangan ekonomi meningkat Maknanya kundangan lebih banyak So sihat tak dolar? Semakin sihat So dolar akan mendapat push up Push up Tinggi-tinggi dan tinggi Boleh tak faham ya Saya dah ringkaskan dah ni Yang paling mudah insya Allah. Kalau tak mudah saya pindahkan lagi ha, Senang cakap duit masuk Luar ada wang Saya sudah ada wang Sekarang saya boleh niaga ha, Nanti cukup bulan Lu akan dia punya untung so, Macam sudah ha. mah Very simple Makin banyak wang masuk itu dalam mereka Beli saham Itu tuan punya saham Ada modal dekat tangan Dia boleh bikin apa pun untuk membaiki dan mengembangkan perniagaannya terutama import dan ekspor ini akan memberi uh, peningkatan yang baik terhadap pengembangan ekonomi di Amerika import dan ekspor bertambah cukai juga akan dikutip dengan lebih banyak peluang pekerjaan baru dihasilkan betul tak? kenapa saya kata macam tu? sebab yang paling mudah dah dapat duit macam Apple nak buat iPong-pong oh kita kena buat kilang baru nak tambah kapasitor buat satu kilang Makin modal besar kan dapat 1 trilion dolar tadi orang beli saham dia. So dia melabur. So dia beli besi dengan company tu, dia beli perabot dengan company ni. Sihat tak perkembangan tu? Semua dapat untung. Lepas tu keluarkan produk iPong Pong, jual seluruh dunia 9000 dolar satu set. Satu dunia kena beli. Dengan dia sahaja, orang lain tak boleh. Ah ha, maju dah tak? Maju. Niaga paksa namanya macam tu. <laughs> <laughs> Okey, mudah-mudahan faham apa kefahaman yang saya cuba sampaikan tuan-tuan. Saya tak tak adalah hebat mana pun tak adalah pandai macam mana Profesor Madia macam Abu Rashid yang mempunyai degree uh, PhD yang saya dengar didengarkan akan ditauliahkan pada dua tahun daripada sekarang uh, walaupun dia seorang technician di dalam sisi FM tapi dia ke PhD saya tak ada PhD <tid> dia tak ada apa-apa pun jadi mudah-mudahan dapat membantu bersama untuk kita lebih baik kan untuk dapatkan profit Okey dan seterusnya untuk yang terakhir sebelum saya gulung ulasan pada malam ini sebelum saya kembalikan pada DJ Nakal untuk sesi-sesi hujung-hujung seminggu kita ada 4 minit yang terakhir untuk sepanjang minggu ini um, menarik untuk saya ingatkan pada semua bahawa antara banyak-banyak counter yang mempunyai high impact ini pilih counter yang paling selesa. Mukan jika tak mampu nak menguasai semua counter Walaupun tuan-tuan dah faham situasi apa maksud data-data ini dan kesannya memberi rangsangan kepada pergerakan pasaran, hmm pilih satu yang bersesuaian pun tak apa, tak ada masalah. Kan? Yang mustahak adalah sejauh mana konsistensi uh, traders uh, dapat um, berpanjangan ataupun kekalkan momentum untuk mendapat profit yang lebih baik dan sentiasa uh, menguasai skill-skill Supaya lebih baik di masa-masa akan datang uh, Biarpun orang kata Eh, apa pasal kau trade CHF? Dalam ni kan tak ada Tata CHF Membazir je tau Cat tak bergerak Oh, tak gerak Oh Allah, dalam ni ada GBP, AUD, USD, AUD, GBP, AUD CAD, CHF tak ada Eh, aku gila ke apa ni? Tak, kau tak CHF Tak, tuan tak gila Cuma bengong je saya bagi tahu. Haa tak dalam je tu jangan marah saya gurau. <laughs> Jika tak ada kembali kepada asas penting iaitu US dollar. Ah ha, insyaallah dia boleh membantu walaupun dia tak ada dalam ni. Contoh apa yang tak ada? Eh JPY tak ada lah. Ha. Hmm. Kembali kepada data USD, USD JPY. NZD tak ada. lah kepada NZD USD. Jadi NZ ada NZD, ada USD, ada USD ada NZD tak ada. Ha. Dia dapat bantu kan? Ha jadi apa saja pilihan tuan-tuan itu adalah yang terbaik dan apa saja yang memberi rangsangan untuk kekal sebagai traders yang mempunyai momentum untuk terus uh, trilling trilling sehingga kepada hujungnya mendapat reward yang baik. Ini adalah trade at your own risk. okay Dan mudah-mudahan di hari dan waktu yang sama InsyaAllah kita akan berbicara semula dalam bicara fundamental khususnya bagi melihat makan-makan semasa daripada saya Yun Sisi. Aku lukau lihaza wa astagfirullahaladzili walakum wa bilahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Kembali kepada DJ Naqal. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan pastinya di bantuan terima kasih Bayun. Yun. Dan kita pun sampai pengunjung. Jadi sebelum mulakan diri, kemahapan di kan. Sekiranya ada kesilapan semuanya mulakan sendiri Tadi Yun ada mengatakan paranoid. Jadi saya berikan untuk anda yang terakhir.